Penduduk terjejas banjir di Johor dan Pahang terus meningkat. Pelancongan dan sosioekonomi Kelantan rancak menerusi tiga projek berimpak tinggi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita Wilayah 3 Januari 2021 bersama saya Muhammad Shah Musa. Selain tajuk utama dan perkembangan semasa negeri-negeri, lintas langsung negeri-negeri bakal mengambil tempat dengan akan dimulakan di Bumi Kenyalang bersama Muhammad Azizi Rahim. Antara fokusnya pembangunan infrastruktur pesat di kawasan Gedung libatkan projek mega pembinaan jalan raya. Kemudian ke negeri di bawah bayu yang memberi tumpuan laporan perubahan alamat kediaman peserta IKASIH, punca bantuan gagal disampaikan seketika nanti bersama Rita Halusius Malik. Dan akhir sekali bersama Muhammad Rashidi Muhammad Isa di Terengganu dengan antara laporannya keresahan pengusaha bot Zon C yang terjejas akibat PKP. Semuanya seketika nanti. Seorang kanak-kanak berusia 5 tahun mati lemas selepas terjatuh dalam sungai Jerong, Kampung Bikam, Sungai Perak pagi tadi. Kenyataan Ketua Polis Daerah Tapah, Superintenden Wan Azharuddin Wan Ismail mengesahkan identiti mangsa sebagai Muhammad Amsyar Muhammad Zamri. Mayat mangsa ditemukan pada pukul 11.30 pagi, kira-kira 15 meter dari tempat mangsa terjatuh. Dalam kejadian kira-kira pukul 10.30 pagi itu, mangsa dipercayai bermain air ketika hujan lebat berhampiran sungai berkenaan bersama dua abangnya dan sepupu berusia 5 hingga 11 tahun tanpa disedari ibu bapa mereka. Kes diklasifikasikan sebagai mati mengejut. Di jengka 3 Maran Pahang pula, seorang individu nyaris maut selepas motosikal yang dinaiki di bawah arus banjir. Kejadian berlaku kira-kira pukul 9 pagi tadi. Mangsa dipercayai gagal mengawal motosikalnya dan dibawa arus deras. Mangsa bagaimanapun berjaya menyelamatkan diri dengan memaut di ranting belukar sebelum naik ke tebing jalan. Motosikal mangsa ditemukan selepas keadaan banjir reda kira-kira 12.30 hari tadi. Motosikal dibawa naik ke tempat selamat dengan bantuan penduduk kampung. Angka penduduk terjejas banjir di Johor dan Pahang yang ditempatkan di beberapa pusat pemindahan dilaporkan semakin meningkat setakat pukul 4 petang tadi. Di Johor, 6,557 penduduk terjejas banjir daripada 1,664 keluarga di 7 daerah sehingga 4 petang tadi. Berbanding 6,248 penduduk daripada 1,628 keluarga setakat tengah hari tadi. Pengerusi Jawatankuasa Kesihatan Alam Sekitar Negeri Arat Vidya Naden memaklumkan Johor Bahru mencatatkan angka penduduk terjejas tertinggi dengan 2,452 individu diikuti Keluang dengan 1,990 dan Kota Tinggi seramai 1,123. Daerah Kulai mencatatkan 581 penduduk terjejas, Mersing 257 dan Batu Pahat 36. Pontian juga merekodkan kes banjir dengan 18 penduduk terjejas dipindahkan. Dua PPS di Kampung Paya, Keluang dan Kampung Ulu Pulai di Pontian ditutup petang tadi. Amaran cuaca bahaya juga dikeluarkan Met Malaysia dan dijangka hujan sangat lebat berterusan berlaku di Mersing. Selain hujan lebat di Johor Bahru, Kota Tinggi, Kulai, Pontian, Batu Pahat, Keluang dan Segamat.
Dan untuk mengetahui perkembangan semasa banjir di Johor, Anas Maknor ketika ini berada di salah satu PPS di Pasir Gudang. Anas, teruskan dengan laporan semasa anda. Ya, Syah, di Angkasa Puri. Terima kasih. Baik, seperti saya janjikan, dua lintas langsung sebelum ini dalam tengah hari dan juga pada semasa tiga tadi kami berlintas langsung dari Skudai, salah satu lokasi terjejas banjir. Kami janjikan pukul 5 ini kami nak bawakan lintas langsung dari Pasir Gudang di salah sebuah pusat pemindahan sementara di menempatkan kampung Cahaya Baru di masa ini, dan sehingga pukul 4 petang tadi 227 penduduk masih lagi ditempatkan di dewan ini. Namun seperti dapat disaksikan di belakang saya ketika ini, para penduduk telah pun mula mengemas kemah masing-masing untuk pulang ke kediaman mereka selepas dimaklumkan keadaan ataupun situasi banjir di rumah mereka semakin pulih dan mereka boleh dibenarkan pulang ke rumah masing-masing. Dan dijangkakan Sekretariat Pengurusan Bencana juga memaklumkan dijangkakan dewan ini mungkin akan ditutup pada malam ataupun selewat-lewatnya besok pagi berdasarkan keadaan semasa di Pasir Gudang ini. Dan keadaan semasa di tempat lain juga mungkin ada kawasan yang semakin pulih, seperti pukul 4 petang tadi sehingga 4 petang tadi 2 PPS ditutup di Keluang dan juga Pontian, tapi ada juga lokasi yang dinaiki air dan menyebabkan 2 lagi PPS dibuka. Namun keputusannya PPS masih lagi 56 dari 7 buah daerah masih beroperasi sehingga kini. Tapi kami akan bawakan perkembangan terkini dan juga semasa mengenai angka penduduk terjejas yang dipindahkan ke PPS dalam berita perdana malam nanti. Dan seperti dapat saksikan, kemah-kemah ini berada dalam keadaan yang jarak sebenarnya sebelum ini. Dan sebelum ketibaan kami tadi, kira-kira pukul 4 petang di lokasi ini sebenarnya berkesempatan untuk bertembung dengan Yang Amat Mulia Tunku Mahkota Johor, Tunku Ismail Sultan Ibrahim, yang meninjau ke dewan ini untuk beramal mesra dan juga mengetahui keadaan semasa yang berlaku di kalangan penduduk yang dipindahkan ke sini. Malah Tunku Ismail juga bertanyakan sekiranya penduduk di sini memerlukan apa bantuan, boleh sahaja memohon dan juga akan segera dibantu oleh Tunku Ismail. Dan keadaan ini sedang lagi proses mengemas di dewan ini sedang berjalan. 227 penduduk terjejas di Pasir Gudang ini sebenarnya angka yang ketiga tertinggi di Johor Bahru selepas di dua pusat di Skudai menempatkan 600 lebih dan 200 lebih juga di sekitar Skudai sehingga pukul 4 petang tadi. Dan untuk maklumat lanjut dan terkini mengenai situasi banjir di Johor, kami akan bawakan lintas langsung. Kami akan laporkan dalam laporan seterusnya berita perdana malam nanti. Nantikan laporan seterusnya. Kembali semula kepada Syah di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Anas. Di Pahang, angka penduduk terjejas banjir juga dilaporkan terus meningkat. Hujan lebat berterusan sejak semalam menyebabkan 9 daerah terjejas dengan 1,755 penduduk dipindahkan ke 56 pusat pemindahan sementara PPS setakat 4 petang tadi. Portal Bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM Daerah Maran mencatatkan angka penduduk terjejas banjir tertinggi seramai 434 individu dipindahkan ke 4 PPS, diikuti Daerah Rompin seramai 332 penduduk dipindahkan ke 6 PPS. Manakala Daerah Raub seramai 254 penduduk dipindahkan ke 26 PPS, Jerantut 245 penduduk di 5 PPS, Kuantan 185 penduduk juga di 5 PPS, Temerloh 180 penduduk di 5 PPS, Bentong 45 penduduk di 1 PPS, Pekan 45 penduduk di 2 PPS dan Lipis seramai 35 penduduk dipindahkan ke 2 PPS. Kebanyakan premis peniagaan sekitar Bandar Kuantan ditutup berikutan pusat bandar sudah mula dinaiki air sejak awal pagi tadi. Anggota keselamatan turut kelihatan mula melakukan persediaan bagi melakukan kerja-kerja menyelamat dan memindahkan mangsa banjir selain melakukan rondaan sekitar daerah ini. Laluan di kilometer 148 antara persimpangan bertingkat Sriwijaya dan persimpangan bertingkat Gambang yang dinaiki air pagi tadi kini dibuka kepada semua kenderaan. Laluan itu dibuka kembali selepas air yang melimpahinya surut sepenuhnya.
Syarikat Konsesi Lebuh Raya Pantai Timur Fasa 1 LPT 1 Anih Berhad dalam satu kenyataan memaklumkan laluan terbabit kini boleh dilalui pengguna bagi kedua-dua arah. Sebenarnya itu, pengguna dinasihatkan untuk terus mematuhi arahan petugas di lokasi. Pagi tadi, Lebuh Raya berkenaan ditutup kepada semua jenis kenderaan akibat dinaiki air kira-kira 0.6 meter berikutan hujan lebat. Hujan lebat berterusan sejak semalam mengakibatkan berlakunya tanah runtuh sepanjang 50 meter pagi tadi di Jalan Lama Bentong Raup, Bentong Pahang. Kenyataan Jabatan Kerja Raya JKR Bentong memaklumkan jalan berkenaan ditutup kepada semua kenderaan bermula jam 11.50 pagi. Sehubungan itu, orang ramai diminta tidak menggunakan Jalan Lama Bentong Raup bagi mengelak sebarang insiden tidak diingini berlaku. Pemasangan tanda amaran bagi makluman tanah runtuh juga telah dilaksanakan pihak konsesi. Hakisan teruk akibat ombak besar di sepanjang pantai Batu Rakit, Terengganu semakin membimbangkan. Fenomena laut bergelora dan angin kencang sejak malam Khamis lepas mengancam rumah penduduk serta premis perniagaan. Adun Batu Rakit Bazlan Abdul Rahman berharap peruntukan yang telah diluluskan dapat disegerakan bagi menjamin keselamatan penduduk dan premis yang terkesan. Kepada kerajaan negeri dan juga kerajaan pusat supaya cepat-cepat melaksanakan projek-projek yang telah diluluskan ini agar rakyat tidak berasa gusar, berasa bimbang, berasa takut dengan kerosakan-kerosakan yang berlaku ini, terutamanya rumah-rumah yang kita bimbang. Mengulas fenomena yang masih melanda, Ketua Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Terengganu, Lieutenant Colonel PAC Adam A. Rahman, bimbang hujan lebat akan bertembung dengan air pasang sekaligus menjejaskan kawasan berisiko. Amaran daripada Met Malaysia juga memaklumkan bahawa kategori ketiga, iaitu angin bertiup kencang dan juga ombak mencapai ketinggian sehingga 3 hingga 5 meter. Dan juga angin kalau kita ikutkan sekarang ni di antara 40 ke 50 kilometer sejam. Sangat kuat dan sangat bahaya kepada komuniti yang berada di kawasan pantai. Beliau menyatakan demikian selepas membuat pemantauan hakisan pantai bersama Adun Batu Rakit Bazlan Abdul Rahman di Kuala Terengganu. Sementara itu, Jabatan Meteorologi Malaysia mengeluarkan amaran cuaca waspada dengan hujan lebat dijangka berlaku di Kelantan, beberapa kawasan di Terengganu dan Pahang sehingga Selasa ini. Dan untuk laporan cuaca semasa, langsung ke Jabatan Meteorologi bersama pegawainya, Atikah Marziah Mokhtar. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera kembali bersama Jabatan Meteorologi Malaysia pada petang ini untuk perkembangan cuaca yang terkini. Amaran angin kencang dan juga laut bergelora kini masih lagi dikekalkan. Ekoran dari tiupan angin kencang yang kini masih lagi berlaku boleh melebihi kelajuan 60 km per jam dan juga ketinggian ombak ketika ini masih lagi boleh melebihi 4.5 meter, terutamanya melibatkan kawasan yang telah ditandakan dengan warna merah, jingga dan juga kuning ini dijangka akan berkuat kuasa sekurang-kurangnya sehingga ke hari ini. Dan sepanjang tempoh amaran ini berkuat kuasa, keadaan perairan ini masih lagi berbahaya untuk semua aktiviti perkapalan dan juga pantai, termasuklah menangkap ikan, perkhidmatan feri, bot-bot kecil, sukan serta rekreasi laut. Selain itu, melalui paparan imej satelit semasa, diperhatikan ketika ini kelompok awan aktif masih lagi meliputi di hampir kesemua bahagian di semenanjung Malaysia. Selain turut dicerap, terdapat kelompok awan yang masih lagi bergerak memasuki kawasan semenanjung, yang mana keadaan cuaca lembap ini masih lagi dijangka boleh berterusan sehingga ke hari esok. Dengan data taburan hujan tertinggi ketika ini, terdapat beberapa daerah yang mencatat taburan hujan melebihi 200 mm. Itu melibatkan daerah Maran di negeri Pahang, Bukit Fraser Pahang dan juga Jerantut negeri Pahang serta Mersing di negeri Johor. Oleh itu, Jabatan Meteorologi Malaysia
telah mengemaskini amaran cuaca peringkat waspada melibatkan beberapa daerah di negeri Pahang dan juga di negeri Johor serta melibatkan beberapa daerah di negeri Kelantan serta Terengganu dijangka masih lagi boleh berterusan sehingga ke 5 Januari ini. Manakala amaran cuaca peringkat waspada melibatkan negeri Perak dan juga negeri Selangor ini pula masih lagi dijangka boleh menerima hujan lebat berterusan sekurang-kurangnya sehingga ke hari esok. Bagi negeri Sabah pula, dijangkakan keadaan hujan lebat berterusan yang berlaku melibatkan bahagian yang telah ditandakan dengan warna kuning ini pula juga dijangka masih lagi boleh berterusan sehingga ke hari esok. Baik, ini sahaja ramalan cuaca yang dapat saya kongsikan pada petang ini. Untuk mendapatkan maklumat lanjut tentang ramalan cuaca, anda boleh layari laman sesawang kami di www.met.gov.my atau menerusi laman sosial media kami seperti yang telah tertera di sini. Sekian dahulu dari Jabatan Meteorologi Malaysia, saya Atikah Marziah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Mencari dan menyelamat cari lamat mangsa bot karam di perairan Pulau Perhentian Terengganu sehari leh Khamis lepas ditingkatkan dengan melibatkan aset laut dan udara serta dibantu Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM dan Polis Diraja Malaysia PDRM. Pengarah Agensi Pengerkuasaan Maritim Malaysia APMM Kelantan Muhammad Nur Syam Asmawi Yaakob memberitahu operasi disambung 7 pagi tadi dengan memfokuskan kawasan pesisiran pulau serta pantai namun bergantung kepada keadaan cuaca dan laut. Bercakap dalam sidang media di pejabat APMM di Tok Bali, beliau turut memaklumkan APMM akan berusaha mendapatkan bantuan aset laut daripada agensi lain serta nelayan tempatan apabila keadaan laut kurang bergelora. Kami buat dua siri penerbangan macam semalam, lebih kurang 5 jam penerbangan menggunakan helikopter dan hari yang sebelumnya lebih kurang sama juga. Jadi untuk Maritim Malaysia, kami cuba memaksimalkan penerbangan untuk memastikan kita dapat cepat menemui mangsa. Dalam kejadian satu tengah hari Khamis lepas, bot nelayan yang dinaiki Asari 46 tahun bersama 4 rakannya karam di perairan Pulau Perhentian akibat dipukul ombak ketika keadaan laut bergelora dan cuaca hujan lebat. Keempat-empat nelayan itu ditemukan selamat di pesisir pantai berhampiran sebuah resort di Pulau Perhentian Besar kira-kira 8.45 pagi keesokan harinya, manakala Asari masih belum ditemukan sehingga kini. Tiga projek berimpak tinggi di Kelantan yang dibangunkan menerusi rancangan Malaysia ke-12, RMK-12, bakal merancangkan lagi aktiviti pelancongan dan sosioekonomi penduduk negeri itu. Menteri Besar Dato' Ahmad Yaakob yakin projek yang dilaksanakan Majlis Pembangunan Wilayah Ekonomi Pantai Timur, ECRDC, termasuk pembinaan Jambatan Palembang Kota Baru, pembangunan semula Kampung Laut dan pembangunan bersepadu Tok Bali di Pasir Putih, bakal menjadi pemangkin pembangunan kawasan sekitar. Jambatan Palembang Kota Baru melibatkan kos RM250 juta ringgit yang kini dalam proses reka bentuk dan kerja pengukuran tanah dijangka mampu mengatasi kesesakan aliran trafik di Jambatan Sultan Yahya Petra dan Bandar Kota Baru selain menjadi laluan alternatif menghubungkan jajahan Tumpat dan Kota Baru.
Pembinaannya dijangka menjadi pemangkin kepada pembangunan semula kampung laut yang akan dikenali sebagai kampung warisan dengan fasa 1 melibatkan kos RM40 juta, kini siap 73% dan dijangka siap Mei tahun ini, manakala fasa 2 pada 2021. Antara komponen utama dalam projek ini dengan pemindahan semula Masjid Kampung Laut yang berusia 300 tahun bertujuan mengekalkan nilai-nilai sejarah, budaya dan seni bina masjid. Suatu keadaan yang hebatlah, seperti pelancongan, keluaran makanan tempatan ataupun seperti kata-kata sunding. Jadi lebih lagi mereka dapat menyertai, walaupun ada sebelah di sini, tetapi ramai yang pusat-pusat kecil akan berpeluang untuk mengeluarkan sunding mereka dan mungkin boleh dipasarkan di sini. Beliau menyatakan demikian kepada pemberita selepas mengadakan lawatan singkat bersama Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi Dato' Sri Mustafa Mohamad yang meninjau projek-projek strategik Kerajaan Persekutuan di Kampung Laut Tumpat. Dalam perkembangan sama, Dato' Mustafa yang sebelum itu meninjau Pangkalan Bekalan Tok Bali TBSB pada sebelah pagi berkata, kedudukannya yang strategik membolehkan TBSB muncul sebagai pusat sehenti bekalan minyak, gas dan perkhidmatan untuk syarikat-syarikat minyak dan gas serta syarikat perkhidmatan sokongan yang beroperasi di Laut China Selatan. Ia berpotensi menjadi koridor ekonomi baru yang boleh memberi impak besar kepada pembangunan Kelantan. Di Bali ada dua perkara yang dikongsi tadi. Yang pertama, insentif bagi kerajaan pusat. Yang kedua, peruntukan untuk mendalam dipanggil capital raising. Jadi itu satu perkara yang kita akan bincangkan dengan negeri. Bagaimana bersama kerajaan pusat boleh kita membantu percepatkan pembangunan di Tok Bali supply base. Sebanyak RM243 juta telah dilaburkan pihak swasta untuk membangunkan TBSB. Setakat ini, 4 pengendali kontrak perkongsian pengeluaran PSC dan 90 syarikat telah beroperasi di TBSB. Pembangunan infrastruktur pesat di kawasan Gedong tahun ini libatkan perancangan projek mega pembinaan jalan raya, antara laporan dari Bumi Kenyalang langsung bersama Muhammad Azizi Rahim. Silakan Azizi. Baik, terima kasih Muhammad Shah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Permintaan arwah Siti Aisyah Abdullah mangsa tragedi JT Triso untuk mengambil gambar bersama-sama sepupunya Julia Usit pada Oktober lepas jadi kenangan yang sukar dilupakan. Menurut Julia, itulah gambar terakhir dirinya bersama arwah sebelum maut bersama 5 anaknya pada Jumaat lepas. Menurut Julia, selepas gambar itu diambil, arwah terus mengirimkan gambar itu kepada ibunya seolah-olah itulah kali terakhir arwah dan Julia berjumpa. Oh, sebabnya tu bukan jenis perempuan yang suka bergambar. Secara tiba-tiba ajaknya mau bergambar macam ni. Dengan keluarganya punya kurang nak bergambar. Dengan siapa saja punya sekurang bergambar. Hari punya marahan kami, ambil gambar kita dua. Lepas siap, pos pergi mak kami, katanya. Biar hanya terkejut dengan kita dua temu situ, katanya. Menurut Julia, beliau terserempak dengan arwah Siti Aisyah di Poliklinik Jalan Lanang Sibu ketika arwah sedang membawa bayinya untuk pemeriksaan kesihatan bulan Oktober lepas. Arwah Siti Aisyah selamat dikebumikan bersama 5 anaknya termasuk seorang bayi berusia 4 bulan di tanah perkuburan Islam di Sri Aman lewat petang semalam. Julia ditemui pemberita ketika menghantar mayat 3 lagi mangsa tragedi kereta terjunam di pangkalan Feri Triso ke sebuah rumah mayat dekat Jalan Bukit 5 Sibu tengah malam tadi. Manakala upacara pembakaran 3 lagi mayat iaitu mendiang Lorna Ting 33 tahun dan 2 anaknya Elvin Pang 12 tahun dan Wallace Pang 7 tahun akan dilakukan Selasa ini di Taman Peringatan Nirwana di Jalan Sibu Bintulu.
Tahun 2021 dijangka akan menyaksikan pembangunan infrastruktur yang pesat di kawasan Gedong bagi meningkatkan sosioekonomi penduduk di kawasan tersebut. Menurut Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Gedong, Datuk Muhammad Narudin Majais, antara inisiatif yang sedang dirancang oleh kerajaan negeri adalah projek mega pembinaan jalan raya untuk mengurangkan jarak Gedong ke Samarahan dan Kuching selain Gedong ke Ulu Simunjan terus ke Lebuh Raya Pen Borneo. Jelas beliau, kerajaan negeri juga sedang merancang projek pembinaan rumah mampu milik untuk masyarakat di Gedong. Beberapa projek infrastruktur sukan dan rekreasi bagi golongan belia serta pembinaan sebuah pusat pembangunan komuniti di kawasan itu. Beliau yang juga Menteri Muda Pembangunan Usahawan dan Perusahaan memberitahu masyarakat Gedong perlu bersiap sedia untuk menghadapi arus pembangunan yang bakal datang terutamanya dari aspek ekonomi. Tambahnya, walaupun tahun 2020 negara dilanda pandemik COVID-19, beliau berharap agar tahun 2021 akan terus membawa kesejahteraan serta kemakmuran untuk Sarawak seterusnya kawasan Dun Gedong. Beliau berucap merasmikan Majlis Sambutan Tahun Baru 2021 bersama penduduk Gedong di Dewan Kampung Gedong baru-baru ini. Bersempena majlis santai tersebut, Datuk Muhammad Narudin turut menyertai konvoi berbasikal mengelilingi Kampung Gedong bersama lebih 200 orang pengayuh daripada kumpulan berbasikal Gedong. Unit saudara kita USK Sungai Asap memohon isu penempatan umat Islam orang Ulu di kawasan penempatan Semula Bakun BRS Sungai Asap Belaga diberi perhatian segera oleh pihak berwajib. Perjumpaan bersama Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg pada tahun lepas telah memberikan persetujuan bagi menyediakan kawasan perkampungan Islam orang Ulu saudara kita di BRS Sungai Asap. Pengerusi USK Sungai Asap Norayu Chen Abdullah menyatakan malah perjumpaan dengan pihak Jabatan Tanah dan Survey Bahagian Kapit dan Ahli Dewan Undangan Negeri Murum, Kennedy Cukpai, pada September tahun lalu juga telah bersetuju mencari tapak sesuai bagi perkampungan saudara kita. Kami mohon hitam putih di mana tempat tapak perkampungan yang kami tinggalkan tu sebab sudah sekian lama kami menunggu untuk kami membuat perkampungan di Sungai Asap ni. Apa yang USK mahukan adalah tindakan lanjut daripada daripada pihak Lensawe dan Majlis Islam Sarawak. Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM selepas mesyuarat agung USK Sungai Asap di Masjid Al-Fatah Sungai Asap Belaga. Menurut Norayu, ia sebahagian daripada usul utama yang akan dilakukan oleh USK Sungai Asap bagi tahun ini dalam memastikan kebajikan dan kerja dakwah dilaksana mengikut perancangan. Ini kerana pelbagai aktiviti dirancang untuk dilakukan bersama ahli USK Sungai Asap yang berjumlah 206 keluarga. Sementara itu, salah seorang ahli jawatan kuasa USK Sungai Asap, Hamizan Abdullah berkata permohonan ini dibuat demi memastikan aktiviti ibadah dan anak-anak terpelihara. Bukan kami tidak mahu diam dengan keluarga kami di rumah panjang, tetapi kami mahu tempat kami sendiri supaya kami senang untuk beriadah, untuk melakukan aktiviti kami sendiri mengikut lunas-lunas Islam yang kami anuti. Tambahan katanya, kedudukan rumah-rumah panjang mereka agak jauh dari Masjid Al-Fatah yang menjadi pusat ibadah mereka. Persatuan Wartawan Utara Sarawak NSJA bergiat aktif dalam program komuniti sosial dan kemasyarakatan. Selain berperanan sebagai pengamal media, Ahli Dewan Undangan Negeri Telang Usan Dennis Ngau berkata golongan ini tidak hanya bertanggungjawab menyampaikan isu semasa, malah turut tampil bersama menyokong dan menganjurkan aktiviti yang memberi manfaat kepada masyarakat setempat. Jelas Dennis Ngau, penglibatan aktif pengamal media menerusi penganjuran pelbagai aktiviti seperti gotong royong, pembersihan terumbu karang dan projek-projek lain haruslah dipuji. Katanya menerusi penganjuran sedemikian, ia boleh dijadikan contoh teladan yang baik kepada masyarakat setempat. Berkata demikian pada Majlis Kempen Derma Darah Anjuran NSJA di Miri, beliau percaya kempen sebegini adalah inisiatif yang perlu dicontohi untuk mempertingkat kesedaran orang awam terhadap kepentingan derma darah.
Justeru katanya usaha mempromosi kempen sebegini perlu terus dilaksana agar lebih ramai masyarakat membantu mereka yang memerlukan. Pada majlis itu, beliau turut menyampaikan sijil kepada para penderma darah yang hadir. Sekian berita wilayah dari Sarawak. Kembali bersama Muhammad Shah di Angkasa Puri. Silakan, Shah. Baik, terima kasih Azizi di Kuching. Seterusnya kita bersama Rita Halusius Malik dengan antara laporan dari negeri di bawah bayu, perubahan alamat kediaman peserta iKasih punca bantuan gagal disampaikan. Rita, silakan. Terima kasih. Salam sejahtera. Penduduk yang terjejas banjir di sekitar daerah Tenom mula membersihkan kediaman masing-masing selepas dibenarkan pulang pukul 10 pagi tadi berikutan air Sungai Padas dan Sungai Pegalan kembali surut. Sebelum ini, penduduk terjejas banjir ditempatkan di tiga buah pusat pemindahan sementara PPS, iaitu di PPS Rumah Kebudayaan Penontomon, Rumah Kebudayaan Kampung Labut 1 dan Labut 2 di Tenom. Seramai 380 orang daripada 110 keluarga ditempatkan di ketiga-tiga PPS berkenaan. Ketika dihubungi RTM, pegawai daerah Tenom yang juga pengerusi bencana alam daerah Tenom, Sung Kim Romangon berkata, penduduk terjejas banjir dibenarkan pulang selepas pemantauan pihak polis di Raja Malaysia PDRM, Jabatan Bomba dan Penyelamat serta Angkatan Pertahanan Awam APM. 6 kampung terlibat dalam banjir kali ini iaitu Kampung Marais, Penontomon, Kampung Labut 2, Angalor, Gumisi dan Kampung Gumisi Laut. Lebih 3,000 individu yang berdaftar dalam sistem iKasih di Sabah masih belum menerima bantuan bakul makanan. Menurut Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat Sabah, Insinyur Syahilmi Yahya, kegagalan agihan bantuan itu adalah disebabkan perubahan alamat kediaman peserta iKasih terbabit. Bagaimanapun, beliau memberi jaminan pihaknya akan bekerjasama rapat dengan pemimpin peringkat akar umbi dan pihak berkaitan bagi menjejaki penerima yang masih belum mendapat bantuan itu. Terdapat 80,809 peserta iKasih di seluruh Sabah. Setakat ini, seramai 77,184 orang telah menerima bantuan bakul makanan. Insinyur Syahilmi menyatakan demikian ketika dihubungi pemberita RTM di Kota Kinabalu. Sementara itu, katanya sejumlah 310,132 bakul makanan telah diagihkan setakat ini kepada penduduk terjejas di Zon Merah kerana pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat diperketatkan dan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat. Beliau juga memaklumkan bantuan prihatin sebanyak RM300 telah disalurkan kepada penerima yang layak. Sejarah perjuangan bekas Ketua Menteri Sabah, Datu Tun Mustafa Datu Harun perlu dihayati serta dibukukan sebagai sumber inspirasi kepada generasi akan datang. Ini kerana pemikiran Tun Datu Mustafa yang kritis dan bersifat global banyak membawa kemajuan serta pembangunan negeri Sabah meliputi pelbagai sudut. Menteri Tugas-Tugas Khas Dato Muhammad Arifin Muhammad Arif berkata, sumbangan dan jasa Tun Mustafa sebagai bapa kemerdekaan negeri Sabah merangkumi aspek dakwah Islamiah, pendidikan, sahsiah dan menjaga hubungan baik dengan semenanjung termasuk peringkat antarabangsa. Tun Mustafa berfikiran global. Sesungguhnya inilah yang perlu kita gali, kita cerna, kita hadam pemikiran beliau. Beliau ditemui media selepas majlis haul, tahlil dan bacaan Yasin di Wisma Muiz, Kota Kinabalu. Datuk Muhammad Arifin memaklumkan majlis haul tersebut akan diadakan setiap tahun bagi memperingati Tun Datuk Mustafa Datuk Harun dan Toh Puan Hajah Rahmah Zulkarnain. Dalam majlis berkenaan, Datuk Muhammad Arifin melancarkan majalah Nadi Rahmah, Sekolah Menengah Agama Islam Toh Puan Hajah Rahmah yang diterbitkan alumni sekolah berkenaan. Tiada yang lebih menggembirakan hati seorang ibu orang kurang upaya OKU, Rosna Bidin, 49 tahun, untuk mempunyai rumah sendiri. 8 tahun hanya mampu menyewa dan impian untuk mempunyai kediaman sendiri hanya tinggal impian. Ternyata rezeki Allah tiada siapa yang menduga. Program Terata Kasih oleh Pejabat Pusat Hikmat Ahli Parlimen Beaufort suatu keprihatinan terpuji. Laporan wartawan Serena Olivia Chong.
Lebih sebulan lalu, RTM membuat liputan bagaimana program Terata Kasih ini telah membantu membina 48 buah rumah kepada mereka yang memerlukan sehingga hari ini dengan moto membawa perubahan. Malah, mereka yang dibantu turut dijadikan keluarga angkat pejabat ahli Parlimen Beaufort. Tinjauan susulan kami ke rumah Rosna nyata membuatkan beliau dan keluarga amat bersyukur dengan hadiah istimewa ini. Siapa sangka, Rosna yang terpaksa berhenti kerja sejak 2015 akibat kedua-dua kakinya dipotong kerana komplikasi penyakit kencing manis menangis gembira menerima sebuah rumah. Kediaman ini dilengkapi dua bilik tidur, ruang dapur serta ruang tamu dengan kemudahan asas seperti bekalan elektrik dan bekalan air terawat. Kunci rumah diterima daripada Ahli Parlimen Beaufort, Datuk Seri Panglima Haji Azizah Mohamad Dun. Jika sebelum ini Rosna terpaksa membayar kadar sewa rumah RM450 sebulan, kini wang sewa tersebut dapat dimanfaatkan untuk kegunaan lain ketika Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB masih berkuat kuasa. Suami dan anak lelakinya hanya bekerja sebagai buruh dan pekerja restoran. Saya berasa sangat gembira lah dapat Datuk sudah bagi rumah, sudah bagi percuan rumah, sudah bagi kunci. Saya cukup berterima kasih lah sama Datuk. Iyalah rasa sebab sudah lah. Akhirnya berapa tahun sudah dapat sudah rumah. Ya sudah payah menyewa lah dalam tahun 2021 ni. Alhamdulillah saya sangat berterima kasih lah. Kerana dapat ni rumah dan terima kasihlah kepada Datuk Hajah mengurangkan beban kami. Jadi begitulah, alhamdulillah kami berterima kasihlah. Ahli Parlimen Beaufort Datuk Azizah yang mengucapkan terima kasih kepada pihak yang terlibat dalam usaha membina rumah Terata Kasih Rosna dalam kadar segera sekaligus meringankan beban keluarga ini. Walaupun ini disebut untuk rumah untuk orang yang kurang mampu, tetapi insya Allah mereka mempunyai daya usaha untuk berusaha bersungguh-sungguh untuk menambah baik kehidupan mereka dan ekonomi mereka, mereka akan dapat keluar daripada kepompong yang dipanggil kemiskinan itu. Tahun ini sahaja sebanyak 15 rumah baharu program Terata Kasih berjaya dibina pejabat pusat khidmat ahli Parlimen Beaufort. Rumah inilah yang akan menjadi tempat berteduh bagi keluarga Rosna daripada panas dan hujan. Dan paling penting bagi Rosna, dia dan suami serta dua lagi anak kini mempunyai ruang sendiri untuk bersama-sama dalam apapun keadaan. Laporan Serina Luvia Chong, RTM. Baik, sekian berita dari Sabah petang ini. Terus mengamalkan norma baharu, sama-sama mengekang COVID-19. Kembali bersama Syah. Baik, Rita, terima kasih. Hanya 6 daripada 48 bot buka jerut beroperasi dalam tempoh 9 bulan sejak Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Senario itu menyaksikan pendapatan sebahagian besar pengusaha bot Zon C terjejas teruk sejak April tahun lepas. Untuk laporan penuh dan perkembangan semasa dari Terengganu, langsung bersama Muhammad Rashidi Muhammad Issa. Baik, silakan. Terima kasih. Sekiranya bot pukat jerut tidak beroperasi akan memberi kesan langsung kepada lebih 300 pekerja terdiri daripada pemborong, peruncit juga pengusaha pemprosesan di Kuala Besut. Bekalan ikan juga didakwa semakin berkurangan. Justru itu, 50 pengusaha bot pukat jerut Kuala Besut ini mengharapkan pelaksanaan Pas Lawatan Kerja Sementara PLKS untuk nelayan menggaji pekerja asing ditangguhkan. Tangguh pamitok mengurangkan kos PLKS dengan harga semampu-mampunya. Pasal kita ni sektor laut ni tak berbeza dengan sektor darat. Oh. Kalau masalah ni kos operasi nak keluar biasa berapa kos? Sebuah bot merangkumi 40,000 50,000 sebuah. Pekat juga. Saya mohon pihak KJR dapat pertimbangkan balik pasal PLKS ni sangat membebankan rakyat komplek kita ni, pekerja-pekerja agak-agak kita ni semua ni. Kerana benda ni memang penat lah. Penat bagi nelayan-nelayan kita ni nak terus care. Bayar levy ni pasal COVID itu sekarang ni pun
kita agak sangat kajik eh dapat kureke ataupun tangguh ke benda ni dulu dan fikirlah sebaik-baiknya. Beliau menyatakan demikian selepas menyerahkan surat rayuan PLKS pengusaha bot dan pengusaha industri hiliran bersama Persatuan Nelayan Kawasan Besut kepada Ahli Parlimen Besut Datuk Seri Idris Yusof di Jeti Perikanan Kompleks LKIM Besut di Kuala Besut. Dalam pada itu, Datuk Seri Idris memaklumkan akan mengadakan pertemuan dengan menteri berkaitan dalam tempoh terdekat bagi menyelesaikan isu ini. Ia melibatkan di saja pemborong-pemborong yang 70-80 orang, pengusaha-pengusaha keropok yang pengusaha keropok 100 kilang, ada 170 kilang yang ini banyak memberi kesan kepada pendapatan keluarga Kuala Besut keseluruhannya. Dan kita akan lihat supaya menteri mendengar sendiri pandangan-pandangan daripada mereka ini, dan insyaAllah saya berpendapat bahawa kelonggaran, sedikit kelonggaran boleh diberi kepada mereka lah. Tasik Kenyir akan terus dipromosikan sebagai destinasi pelancongan alam semula jadi. Tasik buatan manusia terbesar di Asia Tenggara itu yang menekankan konsep konservasi flora dan fauna diyakini akan terus memeriahkan lagi program kejohanan memancing. Memasuki tahun ke-12 penganjurannya, Asian Monsoon Casting Tournament AMCT telah menarik kehadiran lebih 140 pemancing seluruh negara ke Tasik Kenyir. Walaupun tanpa peserta daripada luar negara, tetap meriah program ini dan sebenarnya ramai lagi orang ataupun peserta yang nak datang, tapi sebahagian dari kalangan mereka terlibat kawasan PKPD yang tak dapat hadirlah ke sini. Dan kerajaan negeri memang begitu menjaga isu-isu keselamatan ataupun supaya MCO ini tidak merebaklah. Dan selaras dengan tahun melawat Kenyir 2021, beliau turut memaklumkan kerajaan negeri bakal melancarkan kalendar aktiviti pelancongan di Tasik ini dalam tempoh terdekat. Bagi merencanakan kecemerlangan sukan negeri terus berada di landasan tepat, Majlis Sukan Negeri Terengganu MSNT menubuhkan bahagian teknologi sukan. Penubuhan unit itu sebagai penanda aras baharu MSNT dalam memperkukuh institusi kesukanan negeri sejajar dengan perkembangan teknologi sukan semasa. Selain mengumpul data daripada ujian-ujian penilaian yang kita lakukan, kita juga ada menjendikan beberapa perkhidmatan lain seperti konsultasi, perbincangan, pendidikan dan intervensi program bersama atlet dan jurulatih, mana program tujuan ini adalah untuk bagi meningkatkan ilmu pengetahuan sains sukan dan aplikasi sains sukan di dalam latihan dan juga program-program supaya dapat meningkatkan prestasi atlet. Dan bagi memastikan prestasi semasa atlet, data-data informasi menerusi setiap ujian yang dijalankan ke atas atlet menjadi rujukan setiap jurulatih. Fitness test ni kita nak, yang penting sekali data dia lah. Apa yang player-player saya kurang dari segi apa endurance ke, dari segi agility, speed, itu kita penting nak perlu fitness test ni. MSNT juga kini dalam persiapan memperoleh aset berteknologi tinggi bagi program-program rehabilitasi atlet. Setakat itu sahaja perkembangan semasa dari Terengganu. Kembali semula ke Wisma Berita Angkasa Puri untuk laporan lain berita wilayah. Salam hormat. Baik, terima kasih Rashidi. Berita wilayah akan kembali selepas ini. Teruskan bersama kami. Bertemu kembali. Polis Pulau Pinang telah membuka kertas siasatan di bawah Seksyen 47 Akta Pertubuhan 1966 terhadap pemilik sebuah restoran di Pulau Tikus dan Auto City selepas tular premisnya dihiasi kertas dinding yang mengandungi elemen komunisme dan pemimpin komunis. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Pulau Pinang SSC Rahimi Rais memaklumkan siasatan dijalankan selepas pihak berkuasa menerima maklumat awam. Bagaimanapun, beliau berkata pihaknya belum menghubungi pemilik restoran berusia 40 tahun untuk sol siasat kerana sedang menjalani kuarantin COVID-19.
Kes disiasat di bawah Seksyen 47 Akta Pertubuhan 1966 dan turut disiasat mengikut Seksyen 505 Kurungan B Kanun Keseksaan. Semalam tular gambar hiasan dalam sebuah restoran yang memaparkan elemen komunisme dan pemimpin komunis dalam media sosial sehingga menimbulkan pertikaian warganet. Ramai pihak mendesak tindakan tegas diambil terhadap pemilik restoran terbabit dan ada juga mahu kewarganegaraan individu terbabit ditarik. Bagaimanapun, kertas dinding di restoran terbabit telah ditanggal oleh polis. Tiga beranak diburu pihak berkuasa Johor selepas terbabit penipuan pembelian hartanah dan Bitcoin susulan dua laporan polis diterima pada Ogos tahun lepas. Kedua-dua mangsa mengalami kerugian lebih RM2 juta. Ketua Polis Johor Dato' Ayub Han Maiden Piche berkata sindiket diketuai Teddy Tiau Wui Huat, 55 tahun, dipercayai berada di Danok, Thailand. Manakala dua anaknya, Tiau I Meng, 30 tahun dan Tiau Chikau, 32 tahun masih berada di Malaysia. Hasil siasatan, mereka meminta mangsa memasukkan wang ke akaun syarikat dikenal pasti akaun Kalda lapisan pertama sebelum disalurkan ke akaun syarikat lain lapisan kedua. Seterusnya, semua wang itu disalurkan ke akaun sebuah syarikat pemaju terkemuka di Pulau Pinang termasuk bagi tujuan jual-beli mata wang kripto. Sejak bulan Jun tahun lepas, syarikat ini telah menerima bayaran sebanyak RM25 juta daripada 91 akaun bank, iaitu 18 akaun bank individu dan 73 akaun bank syarikat. Pembayaran itu adalah sebahagian daripada harga belian untuk 100 unit kondominium mewah di Pulau Pinang. 12 suspek yang menerima gaji RM16,000 sebulan sudah diberkas pada 3 hingga 21 Disember lalu bagi membantu siasatan. Seorang pengasuh wanita serta dua anak lelakinya ditahan selepas disyaki mendera seorang kanak-kanak berusia 5 tahun sehingga maut di sebuah kondominium di Jalan Ipoh, Ibu Negara semalam. Kenyataan Ketua Polis Daerah Sentul ACP Beh Eng Lai memaklumkan laporan diterima pihaknya berhubung kejadian berkenaan pada pukul 2.45 petang sebelum sepasukan anggota polis digerakkan ke lokasi berkenaan. Pihak berkuasa menemukan kanak-kanak lengkap berpakaian dalam keadaan terbaring di atas katil. Sepasukan anggota paramedik yang turut berada di lokasi mengesahkan mangsa telah meninggal dunia. Hasil pemeriksaan mendapati beberapa kesan calar dan lebam di bahagian badan dan kaki mangsa. Susulan itu, ketiga-tiga suspek berusia antara 22 tahun hingga 61 tahun ditahan pada hari sama bagi membantu siasatan dan mayat mangsa dihantar ke Hospital Kuala Lumpur HKL untuk bedah siasat. Kes disiasat mengikut Seksyen 31-1 Akta Kanak-Kanak 2001. Sukan. Selepas 4 bulan berkelana ke Thailand, kini pemain sayap kebangsaan Muhammadu Sumarih kembali ke Malaysia. Pemain naturalisasi Malaysia berusia 26 tahun itu mengucapkan selamat tinggal kepada kelab Liga Thailand, Polis Teru FC yang memberinya peluang bersama kelab berkenaan sejak September 2020. Menurut Sumarih, pada 2020 adalah tahun yang mencabar buatnya dalam mempersiapkan diri menghadapi cabaran tahun 2021. Tambah pemain berkenaan, pengalaman yang dimiliki sepanjang beraksi dalam Liga Thailand akan digunakan sebaiknya dalam kempen Liga Malaysia 2021. Sebelum ini dilaporkan, pemain berasal dari Gambia itu terlibat dalam kemelut dengan Sri Pahang FC setelah mendakwa pasukan Liga Super itu tidak membayar gajinya selama beberapa bulan sehingga memaksanya menggunapakai klausa 8.7 yang terkandung dalam kontraknya. Dalam klausa itu, mana-mana pemain yang tidak dibayar gaji selama sebulan atau lebih boleh memohon untuk menamatkan kontrak dengan pasukan yang telah melanggar syarat kontrak. Sumarih kemudian bertindak menyertai Polis Teru FC pada 7 September lepas, namun beliau hanya membuat 4 penampilan bersama kelab itu. Pemain berdarah kacukan Filipina Spanyol Kali de Murga berjanji akan memberikan aksi terbaik kepada Terengganu FC, TFC sepanjang musim 2021 ini. Menurut bekas pemain pasukan Liga 1 Thailand Chomri FC itu, pengalamannya beraksi beberapa kali dalam Piala Konfederasi Bola Sepak Asia AFC akan dimanfaatkan sebaiknya.
Pemain berusia 32 tahun itu mengisi kota pemain import ASEAN menggantikan pemain kelahiran Singapura Muhammad Faris Ramli yang tidak disambung kontrak, dan Murga akan bermain di posisi pertahanan tengah skuad Penyuh. Murga yang bakal menyarung jersey nombor 6 itu terkenal dengan corak permainan fizikalnya agak keras ketika bersama Chonburi FC dan sentiasa berada dalam kesebelasan utama kelab tersebut. Dalam hal itu, Murga berkata beliau tidak mempunyai masalah untuk mencari keserasian bersama rakan sepasukan yang rata-rata lebih muda daripadanya. Pemain itu turut akui menerima beberapa tawaran daripada pasukan Liga Thailand namun memilih untuk bersama TFC kerana ingin beraksi dalam kancah Liga Malaysia. Bukan enggan melepaskan jawatan tetapi kerana ingin menunaikan permintaan agar meneruskan tanggungjawab. Itu penjelasan Dato' Sri Ahmad Faizal Azumu berhubung statusnya yang masih kekal sebagai Presiden Persatuan Bola Sepak Perak PAFA sehingga Kongres Badan Induk berkenaan pada bulan ini. Ahmad Faizal berkata dirinya akur dengan segala keputusan yang akan dibuat oleh Kongres berkenaan demi memastikan persiapan Perak FC bagi menghadapi Liga Malaysia pada musim ini berjalan lancar. Saya harap para penyokong jangan ingat saya berada di sini belum letak jawatan kerana ini kehendak saya. Tapi ini sebenarnya adalah atas permintaan daripada Yang Amat Berhormat Menteri Besar sendiri, Yang Amat Berhormat Datuk Sarani Muhammad. Begitu juga dengan Esko Belia dan Sukan dan beberapa rakan dalam Majlis Mesyuarat Kerajaan yang meminta untuk saya meneruskan tanggungjawab ini sekurang-kurangnya sehingga Kongres tahunan yang akan diadakan pada bulan ini insyaAllah. Beliau berkata demikian ketika sedang media pada Majlis Makan Malam Perak FC di Ipoh pada 23 Disember lepas. Pengerusi jawatankuasa belia Sukan Komunikasi dan Multimedia Perak Khairul Syahri Muhammad menegaskan kerajaan negeri tidak mempunyai masalah jika Mak Faizal kekal sebagai Presiden PAFA untuk mengemudikan badan sukan itu dalam menghadapi kancah Liga Malaysia yang dijadual bermula penghujung Februari ini. Sementara itu, Perak FC turut mengumumkan telah mengikat 3 pemain baharu terdiri daripada 2 pemain tempatan dan seorang pemain import kota ASEAN bagi memperkuatkan pasukan mengharungi kempen Liga Malaysia 2021 yang dijangka berlangsung 26 Februari depan. Presiden Persatuan Bola Sepak Perak PAFA Dato' Sri Ahmad Faizal Azumu berkata, 2 pemain tempatan itu adalah bekas penjaga gol Kedah Muhammad Azri Abdul Ghani dan bekas pemain pertahanan UITM FC Muhammad Danish Haziq Saiful Hisham. Sementara tonggak import ialah pemain pertahanan kebangsaan Singapura, Muhammad Syakir Hamzah. Menurut beliau, kemasukan mereka ke dalam pasukan diharap mampu memberikan kekuatan tambahan buat skuad Perak bagi menghadapi kempen musim ini. Selain itu, beliau memaklumkan Perak FC mungkin membawa masuk 2 pemain termasuk seorang penyerang import kota Asia bagi mengisi kekosongan selepas bekas penyerang kebangsaan Muhammad Syahril Fikri Mat Fauzi berhijrah ke Selangor. Pandemik COVID-19 bukan kita sahaja yang terkesan. Haiwan di zoo turut menerima tempiasnya. Zoo Melaka misalnya memerlukan kira-kira RM300,000 sebulan untuk menampung keperluan haiwan di zoo berkenaan. Pelbagai mekanisme dilakukan seperti mewujudkan tabung bantuan khas yang dilancarkan April tahun lalu bagi membantu kos operasi yang sebelum ini bergantung kepada hasil bayaran tiket. Laporan Raihan Abdul Rahim. Zoo Melaka yang ditubuhkan pada 1963 merupakan zoo kedua terbesar di Malaysia, menempatkan kira-kira 650 haiwan daripada 150 spesies. Selain menyedia platform orang ramai mengenali haiwan, zoo ini turut berperanan sebagai pusat pemuliharaan, penyelidikan dan pendidikan. Namun, sejak Perintah Kawalan Pergerakan PKP dilaksana, ia merekodkan pengurangan lebih 95% jumlah kedatangan pelancong dalam tempoh Mac hingga Oktober tahun lalu. Akibatnya, pendapatan zoo terjejas. Pelbagai mekanisme dilakukan bagi menampung keperluan zoo seperti melancarkan tabung sumbangan Zoo Melaka pada April lalu untuk mengumpul dana perbelanjaan makanan di Taman Haiwan ini. Ya, memang nampak masyarakat setempat memang ada
kesedaran terhadap nak membantu haiwan-haiwan ini. Kami juga menerima banyak sumbangan-sumbangan yang berbentuk peribadi lah, yang datang sama ada dari bentuk cash dan juga berbentuk material lah. Material ini dari segi bentuk makanan, daging, sayur-sayuran semua dihantar ke zoo. Semuanya dalam keadaan yang segar. Memang nampak sambutan tu baik. Sehingga 31 Disember lalu, kutipan tabung berkenaan mencecah RM120,000 hasil keprihatinan pelbagai pihak. Selain itu, Zoo Melaka turut menerima sumbangan bekalan makanan seperti sayuran, daging, ayam dan ikan berjumlah RM100,000. Kini, sejak pembukaan Taman Tema Dinosaur, pengunjung Zoo Melaka mencatat peningkatan mendadak sehingga merekodkan lebih 12,000 pengunjung pada hari Jumaat, Sabtu dan Ahad. Ketua Menteri Datuk Seri Sulaiman Mak Ali menegaskan, walaupun pengoperasian Zoo Melaka kini berjalan seperti biasa, namun prosedur operasi standard SOP sentiasa dipatuhi. Walaupun kita terkesan daripada COVID-19, Melaka adalah merupakan negeri pelancongan. Sebab itu kebergantungan kepada pelancongan ini perlu, terutamanya kepada mereka-mereka pengusaha produk-produk pelancongan di Melaka ini. Bagi pelancong, pelaksanaan pematuhan SOP dalam kawasan zoo diyakini dikuat kuasa dengan baik. Zoo tadi itu kawalan sama ke, kita ada social step, ada jarak. Lepas tu semua orang pun ada pakai mask. So, saya rasa sangat safety lah. Lepas tu SOP dekat dinosaur ni pun buat dengan bagus. Dinosaur semua dalam Zoo Melaka ni pun sangat menarikkan kita. So, kita datang sini. Saya datang ke Zoo Melaka ni. Memang ramai orang tapi pematuhan SOP nampak okey. Alhamdulillah tengok ramai yang ikut peraturan. Mereka sediakan IC semualah. Pakai mask dan sebagainya semua okey saya nampak. Start. Okey. Kawalan dia pun okey. Ada sanitizer tangan semua, cek IC semua. Selain itu, kerja-kerja sanitasi juga dilakukan secara berkala dan setiap kali selepas pertunjukan. Penanganan COVID-19 bukan sahaja kita manusia, namun haiwan dan binatang di zoo juga turut terjejas. Jadi ayuh ramai-ramai kita sama-sama menyumbang bagi menampung keperluan haiwan di zoo ini. Ingat, satu sumbangan memberi 1,000 makna. Raihan Rahim untuk Berita RTM. Laporan itu mengakhiri berita wilayah 3 Januari 2021. Sentiasa mengimbas Mais Sejahtera dan terus bersama mencegah penularan COVID-19 kerana kita masih belum menang. Selamat hujung minggu dan Assalamualaikum.